berkaitan dengan Islam akan kembali dagang. Kalau kita melihat di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebutkan pada al-islamu ghariba wa sayamudu kama pada ghariba fatuba lil ghuraba. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Islam itu akan datang dalam keadaan dagang. Ibu-ibu ayah-ayah melihat bagaimana kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mula-mula membawa wahyu daripada Allah subhanahu wa ta'ala, ramai orang tidak boleh terima. Walaupun Nabi itu dikenali daripada kecil sampai dah umur 40, satu orang yang baik, tak pernah bohong, tak pernah menipu, tak pernah buat benda-benda tak faedah. Orang kenal Nabi ni, orang cakap semua Nabi faham, orang cakap semua Nabi terima. Orang nak keluar daripada Mekah, nak simpan barang, simpan kat Nabi, tak simpan kat mimpin-mimpin Mekah masa tu. Orang cukup percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada umur kecil sampai umur 40 tahun. Tapi bila Nabi sampai 40 tahun, Nabi bawa wahyu, Nabi suruh masuk Islam, orang tak mau terima. Islam datang dalam keadaan dagang, orang pelik. Orang semua tengah sembah berhala. Di dalam Kaabah, di Kaabah itu penuh dengan berhala. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam datang, bawa satu wahyu, cakap ini benda yang tak betul. Nenek moyang kamu telah wariskan kepada kamu semua benda yang tak betul. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa itu menerima kecaman yang sangat hebat. Semua orang kata, apa yang orang tak kata kat Nabi, semua orang kata. Walaupun dulu orang kenal Nabi ini baik, bila Nabi main bawa wahyu, orang kata ini Nabi, ini Muhammad, pemecah belah masyarakat. Bila Nabi bawa wahyu, orang kata ini Nabi sudah gila, nak bawa al-wahyu, nak bawa satu ajaran yang menyeleweng dari tok nenek kita punya ajaran. Jadi ini tuan-tuan, ajaran agama Islam yang datang mula-mula orang tengok pelik. Kuih lama kuih orang faham, orang faham, orang faham, lama orang faham dan tak pelik. Islam telah memerintah 3/4 dunia masa itu. Islam ni orang kenal sangatlah, merata-rata Islam. Tetapi hari ini tuan-tuan, Nabi kata wasaya'udu wasaya'udu kama bada ghariba, dan Islam itu akan kembali dalam keadaan dagang. Hari ini tuan-tuan, Islam satu benda yang pelik. Islam ni tuan-tuan satu benda yang pelik. Orang dengar Islam ni tak pernah boleh terima. Hatta bila sebut hukum Islam, dia main satu macam pasal. Pasal apa? Pasal pelik. Walhal itu di dalam Al-Quran. Kita pun, siapa pun kita tuan-tuan, apa parti, apa masyarakat, apa latar belakang pun, bila sebut daripada Al-Quran, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mau tak mau telan bulat-bulat. Tak ada tuan-tuan, tak boleh nak pusing-pusing, tak boleh. Kok mana pun kena tuan-tuan, jangan bagi alasan banyak. Hari ini tuan-tuan, orang tengok pelik Islam tuan-tuan. Tuan-tuan pakai kopiah, pakai jubah, pakai kemplekat, pakai pilih Melayu, pergi jalan ke bukan. Orang tengok macam tuan-tuan tak pakai mentah apa. Betul ke tak kalung ni lepas tengok? Tuan-tuan, wahal tuan-tuan pakai itu adalah pakaian sunnah Nabi SAW. Islam datang keadaan pelik. Islam akan kembali pelik tuan-tuan. Sekarang ini Islam pelik tuan-tuan. Tuan-tuan bila nak hantar anak habis UPSR, dapat 5A, orang hantar. Orang tanya nak pergi mana? Tuan-tuan kata, anak ni nak masuk kelas tahfiz. Dia kata, hang ni tak reti ke anak hang masuk kelas tahfiz. Berapa 5A? So anak-anak terkedah apa? Hantarlah sekolah MRSM ke? Dia kata, pelik orang nak tahfiz. Tahfiz ni buat apa tuan? Buat tempat anak. Buat elok si, dengan buat panggil terus, dia ayah hantar pergi tahfiz ni. Haa, tahfiz ni macam sekolah ada hantu. Buat tempat budak-budak takut, pergi takut. Haa, ni tentang Islam pelik tentang. Orang tengok Islam hari ni pelik tentang. Hantar sekolah pondok, orang kata nak makan apa. Itulah tentang, main nak makan tu, daripada kau diam. Hantar anak hang pergi sekolah pondok, itu anak hang nak makan tentang apa. Haa, hantar esok main pada Pinang ke, hang hantar anak hang. Pinang ni boleh-boleh sekolah lagi. Cakap dua patah boleh, tak 17 hari. Bukan pula tak boleh cakap. Dia tanya, hantar anak sekolah pondok, esok anak hang nanti nak makan apa. Haa, tuan, tu abang makan nasi bodoh, kan makan sepura kau. Haa, itu tuan, Islam pelik akhir zaman tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, kita jangan pelik benda-benda Islam ni. Jangan dia buat tengah-tengah buat mata kecil Islam. Tuan-tuan, Islam ajak orang khutbah, khutbah Nabi, khutbah ni muka merah tuan-tuan, khutbah. Tapi bila hari ni orang nak buat khutbah macam tu, orang marah. Dia kata ni apa khutbah terjerit-jerit, jangan mampu ya ustaz ni. Marah tuan-tuan, satu masjid. Tuan-tuan, ada pengungsi baru cerita semalam.
bila subuh. Dia kata kami buat khutbah macam tu, ada balik tu semayang subuh, tak pernah main mat. Saya buat ni untuk khatib terjerit-jerit ni, tak apa kena dengan jiwa dia. Jiwa ada, jiwa relax punya. Haa, jadi tuan-tuan, ini Islam nak kena pelik tuan. Islam hari ni pelik tuan-tuan. Bila orang sebut hukum Islam, semua orang tak boleh terima. Alasan apa? Orang tak faham.